Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Alif selaku pengurus ataupun wakil daripada Masjid Ar-Rahmah Kampung Sungai Buaya. Yang berbahagia Min the admin, seterusnya para muslimin dan muslimat, para muslimin dan muslimat yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini secara online. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur pada Allah Ta'ala. Dengan izin Allah kita dapat bersama pada pagi ini, pada pagi Jumaat yang mulia ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat kebaikan dan manfaat yang besar. Yang paling penting, mudah-mudahan kita mendapat keberkatan, keredaan, kerahmatan, keampunan serta hidayah yang berterusan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, seperti yang disebut oleh Al-Fadil Ustaz Alif tadi, tajuk kita pada hari ini berkait tentang semangat patriotisme. Kita cintakan negara. Sempena kita menyambut hari kemerdekaan negara kita yang ke-64 dan kita terus sambut sehinggalah pada 16 September Hari Malaysia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita nak menghuraikan berkait dengan patriotisme menurut Islam. Jadi yang pertamanya, patriotisme ini sebenarnya diambil daripada perkataan bahasa Yunani. Bahasa Yunani dari asal perkataan patria, itu pada asalnya. Patria yang bermaksud fatherland ataupun homeland. Maknanya itu asal daripada perkataan patriotisme itu, patriotik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, apapun asal perkataannya, yang Islam mengajar kita ialah kita boleh mencintai negara kita lah, tanah air kita. Kerana ini yang pernah ditunjukkan oleh Nabi SAW, bagaimana Nabi SAW amat mencintai Mekah. Amat mencintai Mekah, kerana itulah tanah air Nabi SAW. Dan begitulah juga para sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in, yang bila saja mereka berhijrah ke Madinah bersama-sama dengan Nabi SAW, dan bila tiba saat mereka kembali ke Mekah dalam peristiwa Fathul Mekah, maka mereka kembali dengan rasa yang cukup bersyukur pada Allah dan gembira kerana dapat balik semula ke tanah air yang mereka cintai. Bahkan ada riwayat menyatakan ada sahabat Nabi yang masuk Mekah tu, dia cium tanah Mekah tu. Dan perbuatan itu tidak dilarang pun oleh Nabi SAW. Nak menunjukkan pada kita, muslimin dan muslimat, mencintai tanah air itu perkara yang dibenarkan oleh Islam, yang ditunjukkan oleh Nabi SAW,
dan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Jadi muslimin dan muslimat, apakah bila kita sebut tentang patriotisme itu, kita mencintai negara itu, adakah cukup sekadar kita melaungkan kemerdekaan? Apakah cukup sekadar kita melaungkan cinta kita kepada negara? Ataupun apakah cukup sekadar kita mengibarkan bendera? Ataupun cukuplah sekadar kita sebut-sebut perkara yang berkait tentang kehebatan negara kita dan sebagainya. Apakah cukup sekadar itu? Memanglah itu di antaranya lah. Di antaranya yang menunjukkan kita ni semangat kita. Kita mencintai negara kita. Tapi kalau sekadar itu tidak mencukupilah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi kerana itulah para alim ulama menjelaskan pada kita, semangat patriotisme cinta kepada negara ini ada kaitan dengan jihad. Ada kait dengan jihad fi sabilillah. Yang dimasukkan jihad fi sabilillah terhadap kecintaan kita kepada negara itu adalah kita kena membina, menegakkan peradaban manusia, menegakkan peradaban negara kita dengan cara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah Islam. Islam mengajar kita, kalau benarlah kita sayang kepada negara kita, kalau benarlah kita cinta kepada negara kita, jadi kita binakanlah negara kita ini, peradaban manusia seluruhnya dengan cara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah, maka persoalannya, macam manakah kita nak membina peradaban manusia dalam negara kita ni dengan cara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini satu persoalan lah. Sebab kita nak melakukan perkara ni, nak menunjukkan kita cinta kepada negara kita. Menunjukkan kita ni seorang patriotik terhadap negara kita. Jadi macam mana kaedah, macam manakah cara kita untuk membina peradaban manusia yang mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita tengok sejarah dunia, banyak peradaban yang dibina. Tetapi mereka membina peradaban dengan cara yang tidak diredai oleh Allah. Maka menyebabkan peradabannya tidak lama dan peradabannya runtuh, hancur. Dan pada waktu yang samanya peradaban tamadun manusia itu hancur. Lahirlah manusia-manusia yang gagal dan sebagainya. Macam bila kita lihat muslimin dan muslimat sebelum kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia ini ada beberapa tamadun yang besar. Di antaranya tamadun Rom, kerajaan Rom. Kerajaan Rom satu kerajaan yang besar. Kerajaan yang dahsyat, kerajaan yang hebat. Tetapi malangnya mereka ni gagal dalam membina tamadun kemanusiaan. Walaupun mereka ada kerajaan yang besar, kerajaan yang hebat dari segi mata kasar manusia, tetapi sebenarnya pada waktu yang sama mereka gagal. Pasal Rom, dia membina tamadun dengan cara yang ganas. Dia mencetuskan peperangan. Ini dia. Dia pergi ke banyak negara. Daripada Byzantine Timur, mereka bergerak sampai ke Mesir. Mencetuskan peperangan. Mereka mencetuskan peperangan demi peperangan. Yang akhirnya maka terbinalah tamadun yang merosakkan. Dan pada waktu yang sama berlakulah penganiayaan, kezaliman kepada manusia-manusia yang lemah. Jadi bila berlaku macam ni, ini bukan satu bentuk kecintaan kepada negara. Bahkan ini satu bentuk penghinaan
yang menyebabkan kehancuran kepada sebuah negara, tamadun dan peradaban manusia itu. Jadi pasal itulah Islam datang. Muslimin dan muslimat, Islam datang ni menunjukkan pada kita macam mana cara kita ni nak tunjukkan kecintaan kita kepada tanah air kita. Macam mana caranya kita nak membina peradaban manusia yang terbaik yang diredai oleh Allah. Dan macam mana cara kita nak membina tamadun yang mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Jadi muslimin dan muslimat, bila saja Nabi SAW berhijrah ke Madinah. Bila saja Nabi berhijrah ke Madinah dan Islam bertapak di Madinah pada masa itu, maka pada saat itulah bermulanya pembinaan tamadun, pembinaan peradaban kemanusiaan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab pada masa Nabi SAW berada di Mekah selama 13 tahun, Nabi tak ada kuasa pada masa itu. Maka Nabi berdakwah siang malam di Mekah 13 tahun. Yang mengikut Nabi hanya 200 orang sahaja. Sangat sedikit. Maka Nabi belum ada kemampuan pada masa itu nak membina tamadun, nak membina peradaban manusia. Maka bila saja Allah Ta'ala memerintahkan Nabi SAW hijrah ke Madinah, maka Nabi dapat kekuasaan politik. Maka pada saat itulah Nabi SAW membina tamadun, membina peradaban manusia yang diredai oleh Allah. Dan semasa di Madinah lah tuan-tuan, muslimin dan muslimat, turun satu surah. Satu surah Al-Quran yang kata ulama tafsir, surah ini ialah surah pembinaan peradaban manusia. Surah petunjuk daripada Allah Ta'ala macam mana cara kita nak membina tamadun kemanusiaan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah yang saya maksudkan ialah surah Al-Hujurat. Surah Al-Hujurat ini tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat pada juzuk yang ke-26. Surah Al-Hujurat satu surah yang tidak panjang. Mengandungi sebanyak 18 ayat sahaja. Surah Al-Hujurat, surah yang tidak panjang, mengandungi sebanyak 18 ayat sahaja. Walaupun mengandungi 18 ayat sahaja, tapi ulama tafsir kata surah ni hebat. Surah yang memberi petunjuk pada kita macam mana kita nak membina peradaban manusia yang diredai oleh Allah. Jadi kalau benarlah kita sayang negara kita, sayang tanah air kita, maka kita kena rujuk surah ini. Sebab kita nak membina tamadun yang terbaik, negara yang terbaik ni. Negara yang mendapat keredaan Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Kita nak mendapat negara yang baik, baldatun tayyibah. Bukan sekadar baik, bahkan wa rabbun ghafur. Mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana caranya? Caranya tuan-tuan muslimin dan muslimat, di antaranya kita rujuk surah Al-Hujurat. Saya sebut tadi surah Al-Hujurat ini ada 18 ayat. Jadi sebagai ringkasan kita, sebab surah Al-Hujurat ni panjang perbahasannya. Masa saya bertelaki dengan tok guru saya mengkhatamkan surah Al-Hujurat ni, berhari-harilah tiap-tiap hari untuk khatam satu surah. Maknanya dia punya perbahasannya panjang sebenarnya, walaupun 18 ayat, tapi dipanjang. Jadi muslimin dan muslimat, kita ringkaskan dalam masa yang ada ni, daripada 18 ayat tadi, saya akan ambil 8 poin. 8 poin untuk kita menegakkan peradaban manusia yang menunjukkan kita mencintai tanah air kita. Itu dia. Kaedah ataupun cara petunjuk daripada Allah kepada kita untuk membina tamadun peradaban manusia yang diredai oleh Allah. Baik.
8 poin. Yang pertama berdasarkan firman Allah, ayat yang pertama. Ayat yang pertama. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha sami'un alim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memandai-mandai melakukan sesuatu perkara sebelum mendapat hukum atau kebenaran Allah dan Rasulnya. Dan bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ini ayat yang pertama, muslimin dan muslimat. Kita rujuk pada ayat yang pertama ini. Yang pertama sekali Allah seru kepada manusia yang beriman. Maknanya muslimin dan muslimat, kita dok bicaralah pasal apa pun mesti berlandaskan keimanan. Nak bicara pasal merdeka ke, nak bicara pasal patriotisme ke, nak bicara pasal hukum hakam ke, nak bicara pasal sejarah ke, kebajikan ke, apa saja mesti berdasarkan iman. Ini yang paling besar. Kita nak baca tadi sejarah dunia tamadun macam-macam. Hancur. Pasal apa? Pasal mereka dirikan tamadun tidak berdasarkan iman. Jadi kerana itu hari ini kita sayang negara kita, sayang tanah air kita, kita bina tanah air kita ni yang pertama sekali dengan iman. Kita kena beriman dululah, muslimin dan muslimat. Jadi pasal itu Allah sebut pada ayat ni, ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia yang beriman. Orang beriman lah, kita semua. Dan Allah Ta'ala peringatkan kita, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Kalau ikut mana pada tafsir yang saya, terjemahan yang saya pegang ni, dia kata, janganlah kamu memandai-mandai melakukan sesuatu perkara sebelum mendapat hukum atau kebenaran daripada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan ada yang mentafsirkan, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih ini adalah, wahai manusia yang beriman pada Allah, janganlah kamu lebih daripada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maknanya muslimin dan muslimat, macam mana sekalipun kita ni, janganlah kita lebih daripada Allah dan Rasul. Jangan kita pandai-pandai membuat sesuatu ataupun melakukan sesuatu perkara sebelum kita mendapat hukum atau kebenaran daripada Allah dan Rasul. Maknanya muslimin dan muslimat, macam mana sekalipun kita ni, kita mesti bertindak mengikut cara ataupun ketetapan yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tu dia. Apa sajalah, nak bina negara ke, nak bina peradaban ke, sayang ke negara ke, kita nak buat satu benda yang kecil sekalipun, jangan kita lebih daripada Allah dan Rasul, jangan melanggar ketetapan Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana kita kena ikut acuan daripada Allah, sibratallah, acuan daripada Allah. Segala-galanya lah dalam hidup kita ni. Muslimin dan muslimat. Dan kemudian kata Allah, wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Tu. Mana daripada awal dah Allah sebut keimanan, kemudian Allah sebut pula ketakwaan. Mana kita nak membina negara bukan sekadar berdasarkan iman, waktu yang sama berdasarkan ketakwaan pada Allah. Sebab bila ada ketakwaan pada Allah, maka pada saat itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita akan menghindarkan diri kita daripada dosa dan kejahatan. Itu yang akan terhindar, kata hindar rasuah,
hindar penganiayaan. Pasal takwa. Orang yang sayang ke negara dia akan bina tanah air dia macam tu. Dia akan bina tanah air dia dengan cara yang Allah redha. Dia akan hindarkan benda-benda maksiat ni. Sebab benda maksiat boleh merosakkan negara. Benda maksiat boleh merosakkan tanah air. Jadi untuk ada sifat macam tu, kena ada ketakwaan pada Allah. Muslimin dan muslimat. Ini yang pertama lah. Baik, itu yang pertama. Baik, yang kedua, poin yang kedua. Kita rujuk pada ayat yang ke-6. Ni saya tak ambil satu-satu Dia ada 18 ayat tapi tak ambil semua. Kita ambil poin-poin saja untuk perbahasan kita pagi ini. Pada ayat yang ke-6, ini poin yang kedua. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidiklah untuk menentukan kebenarannya. Supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini, dengan sebab kejahilan kamu mengenainya, sehingga menjadikan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Ini petunjuk yang kedua daripada Allah, nak membina tamadun peradaban manusia, membuktikan kecintaan kita pada tanah air kita. Lagi sekali, Allah seru kepada orang yang beriman pada Allah. Sebab orang yang berimanlah yang mendirikan agama, yang mendirikan negara itu, tanah air itu. Jadi Allah Ta'ala berfirman pada orang beriman, in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Sekiranya datang kepada kamu berita yang disampaikan oleh orang-orang yang fasik, maka selidiklah terlebih dahulu. Kajilah terlebih dahulu. Kenapa kata Allah? Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Supaya kita ni tak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tak elok, disebabkan kejahilan kita yang boleh menyebabkan kita menyesal. Tu. Jadi muslimin dan muslimat, sayang negara, jangan kita menerima berita yang tak betul. Berita yang tak betul adalah berita yang boleh merosakkan negara. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Berita yang tak betul. Sebab bila kata kita nak membina tamadun, nak membina tanah air yang kita sayang ni, pasti ada musuh. Kita tengok Nabi SAW, bila Nabi berhijrah ke Madinah saja, Nabi nak bina tamadun, berapa banyak perang yang berlaku. Kita baca peperangan zaman Nabi. Perang zaman Nabi ni ada dua jenis. Dua jenis. Yang pertama Ghazwah, yang kedua Sariyah. Kalau baca sejarah tu, Ghazwah yang berlaku zaman Nabi sebanyak 21 kali. Sariyah yang berlaku di zaman Nabi sebanyak 47 kali. Nah, cuba campur dua tu berapa? 47 campur 21. Berapa? 4, 5, 6, 7, 73. Betul tak? Ah. 68. Tu nasib baik ada ni. Assistant. Baik, jadi muslimin dan muslimat, itu dia. Bayangkan, yang semua tu berlaku di mana? Di Madinah. Ni. Hampir semualah berlaku di Madinah. Nak menjelaskan pada kita muslimin dan muslimat, bila kita nak membina tamadun, kita nak mempertahankan negara yang kita sayang ni, memang ada musuh yang akan kacau. Tu. Zaman Nabi perang macam tu lah. Zaman kita macam mana? Perang, berita tak betul. Sampai pada kita fake news. Banyak benda yang tak betul. Nak memburukkan negara kita, nak memburukkan pemimpin kita, nak memburukkan masyarakat kita, nak memburukkan macam-macam lah.
Jadi Allah ajar kita sebagai orang yang beriman pada Allah, apa berita yang datang sekalipun, selidik dahulu. Tu. Jangan cepat-cepat kita sebar ke orang, kita pun duk orang kata duk kongsi-kongsi, duk viral-viral, duk share-share. Tu. Ni masalah ni, akhir zaman ni. Dahsyat lah cerita viral ni, cukup dahsyat. Akhir zaman ni, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Nak pula negara kita ni, dan negara Malaysia ni memang hebat. Dalam bab ni memang hebat, netizen kita memang hebat. Tu. Kalau yang baik tu, baiklah, okey, cantik. Tapi ada yang buruk pun, Allah, dahsyat juga. Tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Datang fitnah tu yang kita bimbang. Maknanya muslimin dan muslimat, kalau fitnah tu menular, merosakkan masyarakat, kalau sebuah tanah air didirikan dengan fitnah, maka takkan lama akan berlakulah kerosakan, akan berlakulah keruntuhan. Jadi ini bukan menunjukkan kita sayang pada negara kita. Tidak sama sekali. Bahkan kitalah yang merosakkan negara kita. Jadi pasal itulah muslimin dan muslimat, kita kena ingat, seringkali diingatkan pada kita akan hadis Nabi SAW. Nabi menjelaskan pada kita, Nabi terangkan pada kita, al-fitnatu na'imah la'anallah man aikazaha. Kata Nabi, fitnah itu asalnya tidur. Fitnah ni tidur asalnya. Dan fitnah ini, Nabi kata, Allah melaknat barang siapa yang membangunkan fitnah itu. Tu. Dapat sampai pada kita satu fitnah di-share pada kita. Kita pun duk baca, duk syok baca cerita ni. Kita pun kata macam betul lah cerita ni. Kita pun duk share juga, duk viral juga. Bermaksud kita yang membangunkan fitnah. Bila kita membangunkan fitnah, maka Nabi kata dilaknat oleh Allah. Lebih malang disebabkan fitnah itu, ada manusia yang jadi susah. Dengan sebab benda yang tak betul tu. Ada orang jadi susah, ada orang yang teraniaya, ada orang yang dihina, ada orang yang jatuh maruah, macam-macam lah. Tu yang Allah kata ni, selidik pasal apa? Supaya kita tidak membuat sesuatu yang tak betul pada orang disebabkan kejahilan kita. Kalau tidak, kata Allah, kita akan menyesal. Sungguh. Ni. Muslimin dan muslimat. Kalau saya lah sebagai seorang ustaz kan, dalam Facebook saya, datang satu berita, saya pun sebar. Orang duk baca, ni ustaz cerita ni betul lah ni. Orang pun duk sebar lagi. Makin lama makin banyak orang sebar, keburukan tu makin dahsyat. Menyebabkan ada yang teraniaya, yang jadi susah macam-macam. Tiba-tiba saya dapat tahu benda tu tak betul. Allah, saya pun menyesal. Nak cover balik, saya pun tulis balik minta maaf. Tapi, bolehlah minta maaf. Tapi, benda tu dah tersebar. Jadi itu yang menyesal. Itu yang kata Allah, buat macam ni pasal nak elak kita menyesal. Maka selidik dahulu, kaji dahulu. Ni sebagai kita, sebagai rakyat, masyarakat, dalam komuniti kita ni. Kalau benar kita sayang pada negara kita, maka tunjukkan. Dengan kita selidik apa saja berita yang sampai pada kita, terutamanya yang melibatkan negara kita. Lebih besar lagi, yang melibatkan agama kita. Muslimin dan muslimat. Ini poin yang kedua Allah sebut. Ambil poin ni. Poin yang ketiga. Poin yang ketiga, ayat yang ketujuh. Ayat yang ketujuh. Tadi ayat 6 kan? Tadi ayat 6. Yang poin kedua ayat 6. Poin yang ketiga, ayat yang ketujuh. Ayat lepas itulah. Bila Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anittum. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman. Wa zayyanahu fi qulubikum. Wa karraha ilaikumul kufra. Wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Yang bermaksud dan ketahuilah bahwasanya dalam kalangan kamu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka janganlah kemahuan atau pendapat kamu mendahului pentadbirannya. Kalaulah ia menurut kehendak kamu dalam kebanyakan perkara, tentulah kamu akan mengalami kesukaran. Akan tetapi Rasulullah SAW tidak menurut melainkan perkara yang diwahyukan kepadanya. Dan kamu, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah bersyukur. Kerana Allah menjadikan iman suatu perkara yang kamu cintai serta diperhiaskannya dengan dalam hati kamu dan menjadikan kekufuran dan perbuatan fasik serta perbuatan derhaka itu perkara-perkara yang kamu benci. Mereka yang bersifat demikian ialah orang-orang yang tetap menurut jalan yang lurus. Ayat yang ke-7. Baik, muslimin dan muslimat. Ini poin yang ketiga. Allah sebut pada ayat ni, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Dan ketahuilah pada sisi kamu adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kepada para sahabat lah. Pada para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, kok mana pun mereka dalam hal pentadbiran ke apa saja, kena ingat, kena tahu bersama kamu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi makna kena ikut Nabi ajarlah. Jadi muslimin dan muslimat, pada hari ini kita tidak ada Rasulullah. Yang ada pada kita ialah Allah dan Rasul, iaitu Al-Quran dan Al-Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi muslimin dan muslimat, manusia yang paling memahami Al-Quran dan hadis Rasul ialah para alim ulama. Apatah lagi ulama itu pewaris Nabi. Ini dia. Maknanya muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila kita mencintai negara kita, kita mencintai tanah air kita, kita menunjukkan kecintaan kita, patriotisme pada negara kita, nak bina tamadun negara kita dengan cara yang baik yang diredai oleh Allah, maka hendaklah kita rujuk pada para alim ulama kita. Sebab mereka inilah yang paling faham Al-Quran dan As-Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Itu jelas. Jadi para alim ulama kena sentiasa dijadikan rujukan. Tu. Dalam hal pentadbiran, dalam hal apa saja. Ni. Sebab itulah tuan-tuan muslimin dan muslimat, bila kita baca sejarah Khalifah Islam yang kelima, Sayyidina Umar Al-Aziz radhiyallahu anhu. Ulama bersepakat dia sebagai Khalifah Islam yang kelima. Walaupun dia bukan sahabat Nabi, dia cucu cicit pada Sayyidina Umar. Tapi ulama kata kerana kehebatan dia, dia dianggap sebagai Khalifah Islam yang kelima selepas Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kita baca sejarah Sayyidina Umar Al-Aziz radhiyallahu anhu ni tuan-tuan muslimin dan muslimat. Bila saja dia dalam pentadbiran dia, bila tiba pada waktu malam, hampir setiap malam dia akan panggil para alim ulama datang ke rumah dia. Itu dia. Dia akan panggil para alim ulama datang ke rumah dia. Muslimin dan muslimat. Pasal apa? Untuk merujuk. Dia nak rujuk ulama dan kemudian dia nak muhasabah diri. Pentadbiran dia hari ni betul tak betul? Dia tanya ulama tu dia. Dan ada ulama kata bila kami dijemput hampir setiap malam lepas kami bermuhasabah, lepas kami bermuzakarah, berbincang, hampir setiap malam kami tengok Umar Al-Aziz menangis. Kerana takut pada Allah. Tu muslimin dan muslimat. Ini contoh. Ni Allah ajar ni pada kita. Jadi kita ni dalam masyarakat kita, kita rujuk pada orang alim, supaya kita ni tidak lari. Macam contoh bila kita nak sambut kemerdekaan baru ni. Rujuklah tanya macam mana kita nak sambut merdeka cara Islam. Itu salah satu contoh kecil tu. Dalam peringkat komuniti kita. Tanya macam mana. Jadi guru kita, ulama kita akan beritahulah. Macam ni cara dia. Macam kita malam merdeka hari tu, kita buat apa? Kita kalau peringkat dekat Sungai Boya ni, ke Kedai River ni,
Dengan komuniti masyarakat kita, kita buat baca Yasin kan, tahlil, sebagailah. Tu. Kita menunjukkan ini cara yang diredai oleh Allah. Muslimin dan muslimat. Jadi mana itulah. Mana jadikan ulama sebagai rujukan kita. Dan pada waktu yang sama muslimin dan muslimat, pada ayat yang ketujuh ini tuan-tuan, dijelaskan pada kita, kita beriman pada Allah Ta'ala ni, mengikut yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul, maka pada saat itu, Allah Ta'ala akan mencampakkan pada hati kita. Orang yang beriman ni Allah campakkan pada hati kita ni. Apa? وَزَيَّنَهُ fi qulubikum. Maksudnya Allah Ta'ala hiaskan pada hati kita dengan keimanan. Keimanan bila kita ikut cara yang Allah suruh ni, insya-Allah Allah campakkan pada hati kita, Allah Ta'ala hiaskan hati kita dengan keimanan, bahkan pada waktu yang sama lebih hebat lagi, wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Bila saja Allah Ta'ala hiaskan hati kita dengan iman, maka pada saat itu, kita akan benci pada 3 perkara. Apa dia? Yang pertama, kufur. Kita akan benci pada kufur. Yang kedua, kita akan benci pada al-fusuq, iaitu fasik, kefasikan. Dan yang ketiga, kita akan benci pada al-isyan, kemaksiatan, kederhakaan. Itu dia, muslimin dan muslimat. Jadi pasal itu orang yang sayang pada negaranya, yang semangat cinta patriotisme pada negaranya berdasarkan iman tadi, dia tidak akan suka melihat kekufuran pada negaranya, ataupun kefasikan pada tanah airnya, ataupun kederhakaan pada tanah airnya. Jadi pasal itu dia akan usaha melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Tu muslimin dan muslimat. Ini bukti kita sayang negara. Bukan kita biar dosa buat maksiat buat, bukan yang tu. Muslimin dan muslimat. Kita biar apa negara kita ni, orang kata apa, maksiat banyak nak buat sekarang tengah pandemik COVID ni kan. Tengah pandemik COVID ni, apa, takkan kita masih dengan dosa lagi, dengan maksiat lagi. Dah pandemik COVID ni satu bala dari Allah. Tu baru ni saya tadi saya ada WhatsApp pada pegawai kanan menteri agama. Saya cadang pada dia supaya menteri agama ni berkolaborasi dengan menteri komunikasi, supaya masukkan lagi banyak unsur-unsur dakwah dalam program TV. Sebab sekarang ni banyak sangat nak program lalai, dok merapu banyak lah kan. Nak berhibur tu boleh, tak ada masalah pun, tapi jangan melampau sangat. Nak pula zaman pandemik macam ni kan. Patut kita ajak orang kembali pada Allah. Tu. Saya WhatsApp, menteri pun saya WhatsApp, pegawai dia pun saya WhatsApp. Itu cadangan kita lah. Muslimin dan muslimat, usaha yang kita buat, takat mana yang boleh. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, Allah sebut tadi. Bila ada Allah hias kita dengan iman pada hati ni, insya-Allah kita tak akan suka melihat negara kita ada kekufuran, ada kefasikan, ada kemaksiatan. Jadi maka sebab itu kita usaha bangkit melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Ini kecintaan kita pada negara, nak selamatkan negara ni. Tu muslimin dan muslimat. Dan bila kita melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, insya-Allah tiba saat Allah akan tarik bala ke atas kita. Maka sejahteralah, amanlah kita. Baik, ini poin yang ketiga. Baik. Kemudian poin yang keempat. Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Poin yang keempat iaitu pada ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9. Poin yang keempat, ayat yang ke-9. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Fa in baghat ihdahuma 'alal ukhra.
faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin. Ini poin yang keempat. Yang bermaksud, dan jika dua puak dari orang yang beriman berperang, maka damaikanlah di antara keduanya. Jika salah satunya berlaku zalim terhadap yang lain, maka lawanlah puak yang zalim itu sehingga ia kembali mematuhi perintah Allah. Jika ia kembali patuh, maka damaikanlah di antara keduanya dengan adil menurut hukum Allah, serta berlaku adillah kamu dalam segala perkara. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Ini poin yang keempat. Nak bina tamadun, peradaban manusia yang Allah redha, bukti kita sayang negara kita apa dia? Kita jadi pendamai. Tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dan kita menjadi pendamai. Allah kata apa? Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Kata Allah, bila ada ta'ifatani, dua puak, dua kumpulan, minal mu'minin, dari orang yang beriman, iqtatalu, mereka duk gaduh. Duk gaduh, muslimin dan muslimat duk berperang sama mereka. Jadi tugasan kita ni, kata Allah, fa aslihu bainahuma, kita perdamaikan kedua-duanya. Jadi pendamai. Dalam masyarakat kita macam itulah, muslimin dan muslimat. Dalam peringkat masyarakat kita macam tu. Tu. Macam contoh Korea Masjid Sungai Buaya. Tiba-tiba dalam masyarakat kampung Sungai Buaya ada perbalahan. Jadi kita pihak masjid, kita damaikan mereka. Tu. Ini membuktikan kita sayang negara kita, sayang masyarakat kita, sayang tanah air kita. Sebab kalau berlaku perpecahan, negara akan rosak. Habis. Bila berlaku perpecahan, maka pada saat itu muslimin dan muslimat, maka tanah air kita akan rosak, akan lemah, dan musuh akan menguasai kita. Itu kena ingat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Itu kecil kita sebut, peringkat kampung kita, peringkat kawasan kita. Kita ada peranan juga di situ. Tu. Tuan-tuan tengok muslimin dan muslimat. Tengok orang Islam minoriti dekat luar negara. Dekat UK, dekat US. Dekat mana lagi? Banyaklah dekat Jepun sebagainya. Sebabkan mereka minoriti, mereka bersatu kuat. Bila mereka bersatu kuat, mereka jadi kuat, jadi hebat. Bahkan ada satu tempat di US, ada komuniti Islam di sana, mereka ni tak ramai. Minoriti. Tapi sebab mereka kuat, tuan-tuan, mereka berjaya membina komuniti yang hebat, bahkan mereka dapat bina bank mereka sendiri. Tu. Tu nak kata bila kita bersatu, kita kuat macam tu. Muslimin dan muslimat. Kita baca sejarah kemerdekaan Malaysia. Kenapa kita berjaya merdekakan negara kita? Sebab kita bersatu. Tu. Kita bersatu. Para alim ulama kita bangkit, dan para pimpinan masyarakat bangkit pada masa itu. Dan akhirnya kita berjaya. Dan tengok muslimin dan muslimat, apa yang musuh buat untuk melemahkan kita. Masa nak merdeka tu. Apa yang mereka buat? Di antaranya apa? Mereka munculkan perbalahan di antara kaum muda dan kaum tua. Ni cerita panjang lah pula. Muslimin dan muslimat. Yang nak cetus benda ni musuh. Ni tuan-tuan. Mereka nak bagi kita berbalah antara kaum muda, kaum tua. Bila berbalah semua ni, berpecah. Bila berpecah, mudah musuh kuasai kita. Ni. Muslimin dan muslimat. Ini cerita panjang lah pasal kaum muda, kaum tua ni. Ini kita cerita sesi lain lah. Tu. Ini panjang. Kita baca peranan Tok Kenali, apa yang dibuat. Dia semua satu kan. Sebab itu muslimin dan muslimat, dekat Universiti Melaya, ada satu jurnal yang mengkaji pasal Tok Kenali. Dia kata Tok Kenali ni sebagai mujaddid orang Melayu. Yang Nabi kata setiap 100 tahun bangkit seorang mujaddid. Kata pengkaji kita menyatakan antara mujaddid dalam dunia ini adalah Tok Kenali. Dia kalangan orang Melayu. Dia usaha menyatukan orang Melayu pada masa itu. Orang Islam. Mendamaikan. Sebab bila kita berdamai, bersatu, kita kuat. Muslimin dan muslimat. Tu.
Jadi kita ni pendamai, kita semua ni. Dalam masyarakat kita, komuniti kita kan, dan taman-taman kita, kalau ada perbalahan, kita damaikan. Rugi je kita berbalah, nak buat apa? Tu, rugi kan. Kadang-kadang sebab politik kita berbalah. Tu. Berbalah sampai tak bertegur siapa. Kita nak pilih apa saja parti politik terpulang pada kita. Tapi dah soal pergaulan kita jangan ada, orang kata jangan ada gap. Teruskan. Tu. Kita berpegang pada ikut NGO tak apa. Boleh. Cantik benda-benda tu. Cuma jangan jadi perpecahan. Tu. Tengok saya puji macam tindakan Yadim sekarang. Yadim sekarang ni, dia panggil semua NGO dalam negara ni nak bersatu. Tak kira lah NGO tu ada latar politik, di belakangnya politik, apa itu tak kira. Dia kata boleh kata NGO Islam, mari bersatu di bawah Yadim. Itu salah satu contoh muslimin dan muslimat. Ni dia. Jadi Allah sebut pada ayat ni, poin yang keempat ni. Ni dia. Kita jadi pendamai. Itu yang keempat. Kemudian yang kelima, poin yang kelima. Masa tak cukup ni, muslimin dan muslimat. Poin yang kelima, Allah Ta'ala berfirman dalam ayat yang ke-10. Ayat yang ke-10, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Kata Allah, sebenarnya orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Itulah poin yang kelima. Lagi sekali Allah sebut, kali ini Allah kata orang yang beriman bersaudara. Mana tak patut sungguh orang beriman bertelingkah. Tak patut sungguh. Orang beriman bersaudara. Walaupun kita ni ada macam-macam pegangan mazhab, macam-macam pegangan pandangan pendapat, tetapi boleh kata beriman, kita bersaudara. Tu muslimin dan muslimat. Baru ni saya dijemput sekalilah menyertai Convention Dakwah Negara. Baru ni lah, hari Isnin hari tu. Lepas kuliah saya hari Isnin hari tu, pagi tu, terus saya masuk pula dalam Convention Dakwah Negara. Jadi menghimpunkan NGO pendakwah satu negara lah. Jadi Convention Dakwah Negara ni pengurusi je Profesor Emeritus Dr. Mahmud Zudi. Dia yang jemput saya lah di WhatsApp kita untuk menyertai sekali. Jadi muslimin dan muslimat, dari antara usaha yang dibuat untuk menyatukan fokus dakwah lah. Fokus dakwah. Jadi yang saya nak cerita ni, bila saya tengok lah, kita kan Zoom kan, masuk Zoom boleh tengok semua peserta kan, tengok masing-masing, nampak lah gambar dia orang tu. Orang duduk dengan perbahasan, saya duduk tengok orang pada masa itu. Duduk tengok siapa yang join ni. Duduk tengok, ramailah pendakwah-pendakwah, tokoh-tokoh kita ni. Dan yang saya nak sebut ni, macam-macam latar belakangnya ada. Kalau ikut dari segi ilmu lah, dari segi ada yang jenis kepala Wahhabi pun ada jenis kepala begini-begini pun ada. Tapi mereka cuba bersatu. Ni yang kita puji. Muslimin dan muslimat cuba bersatu. Fokus perkara yang utama iaitu dakwah. Ni kita puji. Muslimin dan muslimat. Jadi maknanya ini Allah sebut tadi. Sebab kita orang beriman ni bersaudara. Siapa pun kita. Jadi Allah suruh kita beriman, fa aslihu baina akhwaikum. Maka perelokkanlah, perdamaikanlah di antara saudara kita di kalangan yang beriman ni. Perdamaikan muslimin dan muslimat. Walau isu apa yang melanda kita, kita perdamaikan. Ni. Dan bertakwalah kata Allah supaya kita mendapat rahmat. Ini poin yang kelima. Poin yang keenam. Ini ayat yang ke-11. Ayat ke-11. Saya ringkaslah sebab dah nak habis dah ni. Firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhun wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab
Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Saya tak sempat dah urai ni. Jadi muslimin dan muslimat, yang keenam ni tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut lagi orang beriman. Yang keenam ni, Allah ajar kita jangan pandang rendah pada kaum lain, pada kumpulan lain, pada orang lain. Jangan. Sebab setiap kita ni muslimin dan muslimat ada peranan masing-masing dalam negara. Setiap kita. Hatta orang yang sapu sampah pun ada peranan dalam negara dia. Dalam negara kita. Tukang sapu sampah pun ada peranan. Jadi Allah ajar kita jangan kita pandang rendah pada orang lain. Jangan. Sebab kata Allah boleh jadi orang yang kita pandang rendah tu lebih mulia daripada kita di sisi Allah. Tu dia. Muslimin dan muslimat. Ni Islam ajar kita ni. Kita cinta negara kita. Jadi kita saling hormat di antara kita. Ini bukti kita sayang negara. Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Jangan kita rasa kita hebat sangat. Orang lain kita pandang sebelah mata. Ini tak betul. Kita rasa kitalah yang membina kawasan kita. Kita rasa kitalah yang orang kata yang manage semua yang ada ni. Jadi orang lain yang peranan kecil-kecil ni kita tak pandang. Itu tak betul. Ini bukan Islam ajar. Boleh jadi kata Allah yang kita pandang hina tu lebih mulia daripada kita di sisi Allah. Boleh jadi kata Allah. Itu. Baik, ini yang ke-6. Cepat sikit lah. Yang ke-7. Ayat yang ke-13. Yang ke-12. Tidak. Yang ke-13. Ayat yang ke-13. Muslimin dan muslimat, iaitu ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Ini ayat yang ke-13, iaitu kita saling hormat sesama kaum. Allah jadikan kita ni berbangsa-bangsa, syu'uban. Allah jadikan kita bermacam-macam bangsa. Jadi kata Allah wa qabaila lita'arafu, untuk kita berkenal, saling hormat. Ni bukti kecintaan kita pada negara kita. Nah, lagi kita dalam masyarakat majmuk ni, kita saling hormat, menghormati. Walaupun berbeza agama, berbeza bangsa, kita saling hormat. Lebih lagi lah kita ni pendakwah. Kita tunjukkan hormat kita pada mereka sebab kita nak dakwah. Kita raikan mereka pasal kita nak dakwah. Tu. Nak tunjukkan kecantikan Islam. Jadi muslimin dan muslimat, bila komuniti cantik macam tu, maka negara akan jadi cantik. Ini buktilah kita sayang negara kita. Jadi kalau kita suka mencetuskan perbalahan, itu masalah. Jadi huru-hara kan. Macam-macam kes dah kita baca sejarah kan. Bila cetus perbalahan kaum, perkauman, jadi masalah kita. Jadi kita ketepikan semua tu. Kita ajak mereka kepada Islam, tunjuk Islam itu agama yang benar, agama yang mendamaikan. Itu. Ini yang ke-7. Dan yang ke-8, yang akhirnya, berdasarkan firman Allah pada ayat yang ke-15. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaika humus sadiqun. Kata Allah, orang yang beriman ni ialah mereka yang beriman pada Allah dan Rasul. Kita beriman pada Allah dan Rasul, kemudian kita tidak ragu kepada Allah dan Rasul, langsung tak ragu. Yakin pada janji Allah dan Rasul, yakin apa yang termaktub dalam Quran dan As-Sunnah. Kemudian kata Allah, kita berjihad dengan harta dan diri kita di jalan Allah. Mana kita kena buat sungguh-sungguh lah. Jihad ni mana bersungguh-sungguh lah. Membuktikan kecintaan kita, kesayangan kita pada tanah air kita. Muslimin dan muslimat. Ni kita laksanakanlah yang kita sebut ni. Nak membina peradaban, kemanusiaan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni tuan-tuan. Ulaika humus sadiqun, kata Allah. Inilah golongan yang benar. Yang benar. Yang betul. Inilah golongan yang betul dalam mencintai negara.
dan mencintai patriotisme terhadap negara kita ni. Jadi sebab itu saya sebut tadi di awal-awal tadi, tak cukup sekadar kibar bendera, tak cukup sekadar kita sebut kita sayang negara, tapi kena buktikan. Dengan kita melaksanakan 8 poin tadi. Berdasarkan surah Al-Hujurat yang kita baca tadi, dah boleh rujuklah dalam surah Al-Hujurat tadi. 8 poin tadi yang kita baca, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, ingat akhirnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Ibnu Majah, Nabi bersabda, lam yanqudu ahdallah wa ahda rasulih illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ma ba'da ma fi aidihim. Nabi peringatkan pada kita, bila kita langgar janji Allah dan Rasul, kita langgarlah janji Allah Rasul, kita tak nak ikut apa yang Allah suruh, Nabi suruh, Quran dah kata macam ni, kita tak nak ikut, kita langgar habis. Jadi apa yang berlaku? Kata Nabi, musuh Islam akan jadi kuat. Dan akhirnya musuh ini akan merampas apa yang ada pada kita. Kena ingatlah. Kalau kita sebagai rakyat dan negara kita ni tak buat apa yang Allah suruh ni, mana kita tak sayang negara, boleh menyebabkan kemaksiatan berlaku dan macam-macam, maka pada saat itu musuh Islam akan jadi kuat. Dan mereka merampas apa yang ada pada kita. Mereka merampas teknologi kita, ekonomi kita, kemajuan kita, politik kita, semua mereka akan rampas. Akan berada di bawah kawalan mereka. Itu. Jadi mana kita sudah menggadaikan negara kita secara tak langsung. Jadi pasal itulah muslimin dan muslimat, macam mana sekalipun yang di awal-awal disebut tadi, membina negara dengan iman, sayang negara dengan iman, ketakwaan, laksanakan apa yang Allah tunjuk dalam Quran, terutamanya surah Al-Hujurat ini, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, cukuplah sekali itu untuk kuliah kita pada pagi ini. Sebagai sedikit pengisian lah berkait tentang semangat patriotisme kita dalam mencintai negara kita, insya-Allah mengikut Islam. Jadi saya mohon maaf sekiranya ada yang tersilap, ada yang terkasar, ada yang lemah sebagainya. Mudah-mudahan kita semua diampunkan oleh Allah. Jadi saya serahkan kepada Al-Fadhil Ustaz Alif untuk seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair katsir atas penyampaian Ustaz pada pagi ini. Berkonsepkan banyak yang kita boleh dapat intipati. Dan kita ni boleh contohkanlah macam mana perjuangan Rasulullah dalam Fathu Kota Mekah itu, untuk kita ambil intipati tersebut, untuk kita aplikasikan dalam hidup kita bersama, insya-Allah. Ustaz, terima kasih banyak Ustaz di atas perkongsian pada pagi ini. Mudah-mudahan semakin kuat pegangan kita, orang kata semangat kita. Yalah Ustaz, kalau kita tengok pada hari ini, negara-negara Arab boleh kibarkan jalur gemilang Malaysia punya, memang ini menunjukkan tahap Malaysia ni dikenali dengan cara patriotismenya. Alhamdulillah, mudah-mudahan ia menjadilah terap dalam jiwa kita bersama, insya-Allah. Saya mohon ampun dan maaf pada semua jika ada kesilapan ataupun sebarang kelemahan pada kami. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz yang berkongsi pada pagi ini. Kita akan berjumpa pada minggu depan ataupun minggu seterusnya untuk kuliah-kuliah mendatang, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak.